Hello guys, bersama dengan saya kali ini dalam channel Nengok TV. Pada hari ini, saya akan share dengan korang 5 fakta mengenai rentap pejuang Sarawak yang paling digeruni. Pada zaman sekolah kita dahulu, of course kita semua pernah belajar tentang pejuang kemerdekaan yang mempertahankan negara. Salah satu daripada pejuang tersebut ialah Rentap, merupakan pejuang Iban yang melawan kekejaman British di Sarawak. Fakta pertama, Rentap merupakan pejuang terawal yang menentang pemerintahan Brok. Rentap ini pada asalnya bernama Libau Anak Ningkan dan menampat gelaran Rentap apabila dia memenggal kepala musuh yang pertama. Beliau juga dipanggil Raja Darat dan merupakan pemimpin orang Iban di Sungai Sekrang dan Sungai Saribas. Penjajahan Brok yang menjadi raja di Sarawak membuatkan Rentap tidak berpuas hati dan menggelarkan pemerintah ini sebagai lanun. Tetapi lain pula dengan James Brok. Dia telah menuduh Rentap dan orang Iban sebagai lanun di Sungai Sekrang. Fakta yang kedua, Rentap mempertahankan hak orang Iban. Marah dengan tindakan Brok seperti merampas tanah orang Iban, memaksa orang Sarawak membayar cukai yang mahal dan pelbagai cukai yang lain lagi, beliau akhirnya merancang untuk menyerang raja ini di kubu British dekat Sungai Sekrang pada 19 Ogos 1844. Buat pertama kalinya, Rentap telah berjaya dan kemenangan ini membuatkannya lebih ramai lagi orang Iban menyanjunginya. Fakta ketiga, Rentap berjaya mempertahankan kampungnya daripada serangan British. Pada 24 Julai 1849, James Brok kembali bersama askarnya dan menyerang kampung Rentap. Raja Sarawak ini membawa kapal tentara laut HMS Royalist, HMS Rainy dan 8 lagi kapal kecil masuk ke kawasan Sungai Sekrang dan Saribas. Pada tahun 31 Julai 1849, perang terbesar dekat Sarawak tercetus dan membunuh lebih kurang 500 orang Rentap. Namun kejayaan tetap juga berpihak kepada Rentap sebab dia berjaya melindungi orang yang penting dalam kampungnya. Pada masa itu, James Brok membakar 20 buah rumah panjang di kampung Rentap sehingga menyebabkan Rentap berundur ke Sungai Lang iaitu hulu Sungai Sekrang. James Brok berjaya merampas kubu Rentap dan rumah panjang di Sungai Lang. Ini menyebabkan Rentap berundur ke Bukit Sadok dan membina kubu yang kuat di Bukit Sadok. Fakta yang keempat, beliau berjaya membuat kubu di Bukit Sadok menjadi yang terkuat. James Brok telah menghantar Sir Charles Brok untuk menyerang kubu Bukit Sadok pada tahun 1857. Sir Charles ini boleh dikatakan hebat jugalah. Dia berjaya meyakinkan 3,000 orang Iban dan 500 orang Melayu untuk ikut menentang di kubu Bukit Sadok. Tapi semuanya macam sia-sia sahaja disebabkan kubu itu memang sangat tidak dapat dikalahkan. Bukan itu saja, British gagal mencapai kejayaan menentang kubu ini disebabkan oleh meriam yang bernama Buyang Timpang Berang yang digunakan untuk mempertahankan kubu itu. 1858, Sir Charles Brok cuba menyerang lagi kubu Rentap di Bukit Sadok tapi mereka tetap juga kalah. Merasakan ini bukan time yang terbaik, Sir Charles dan askarnya terpaksa berundur. Pada tahun 1861, James Brok menyerang kubu Rentap. Kedua pihak saling berperang menggunakan senjata dan juga meriam. Selepas sebulan, barulah pihak British menawan Bukit Sadok. British telah pun mencapai kemenangan dan James Brok membakar tempat tinggal Rentap serta kubu di Bukit Sadok tersebut. Fakta yang kelima, Rentap berjuang hingga akhir hayat. Selepas kekalahan di Bukit Sadok, Rentap dan orang-orangnya berundur ke Bukit Lanjak yang merupakan puncak air Batang Sekrang, Lemanak dan Engkari. Kemudian, beliau turun ke Ulu Entabai iaitu sebuah sungai cawangan kepada Sungai Kanawit dan juga Julau. Beliau membina sebuah kubu di Bukit Setula. Pada usianya yang tua, Rentap dan pengikutnya pindah ke Bukit Sibau iaitu kawasan yang terletak di Ulu Wak Pakan. Beberapa tahun kemudian, Rentap meninggal dunia di situ pada usia 70 tahun. Mayat dan keranda Rentap tidak ditanam dalam tanah seperti biasa tetapi diletakkan dalam sebuah pondok sebagai tanda hormat kepada seseorang yang dianggap
pahlawan dan juga bangsawan. Kepahlawanan Rentap semasa melawan pemerintah Rajah Brok telah menjadi inspirasi kepada pejuang Dayak semasa zaman darurat komunis. Ini termasuk Kanang Anak Langkau, Awang Anak Raweng dan ramai lagi. Itu sahaja daripada saya. Jangan lupa subscribe, komen dan juga like channel Nengok TV. Jumpa lagi pada cerita seterusnya.